lagi. Ayo sama-sama kita saksikan persembahan daripada anak-anak Taska Kasih Ayu ni. Aramsamsam yang dibimbing oleh Cikgu Aini dan Cikgu Ila. Kita bagi tepukan yang dulu. Aramsamsam on the award-winning CD Action Fun Dance by The Learning Station. Arms up high, reach for the sky. Let's sing and move along to the silly, silly Ramsam song. Aramsam. Kasih Ayuni di bawah bimbingan Cikgu Aini dan juga Cikgu Ila. Kita nak persilakan Puan Zarina binti Syarani untuk menyampaikan cendawati kepada murid-murid Taska Kasih Ayuni yang telah pun melakukan persembahan sebentar. Mana ada nama-nama Iman? Dan seterusnya, persilakan adik Nur Dalila. Hmm.
Vitya Itina. Vitya Purfata. Selanjutnya, Adi Alfa Umayra. Vitya Umayra. Vitya Umayra. Dan seterusnya, Adi Ungu Aini Sumaya, binti Ungu Muhammad Azwan. Okey, seterusnya Adi Aina Zinira, binti Muhammad Afiq. Dan seterusnya Adik Nur Kalisha binti Muhammad Rafi.